Ini saya bagi tulisan tuan baca yang ni lah daripada awal ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti tuan kena cited nama geran tu sekali semua nak. Sampai habis. Sampai habis belakang panjang sikit nak. Banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Pada 4 Julai 2022 bersamaan 4 Zulhijjah 1443 Hijrah, dengan sempurna akal fikiran, sihat tubuh badan dan ahli tabara dengan suci hati, aku berhadapan saksi-saksi telah aku wakafkan kerana Allah Ta'ala akan tanah milik aku kepada maslahah agama Islam, iaitu wakaf khas untuk tanah perkuburan Islam, Masjid Al-Shahab, mungkin kepala batas, dan dibenarkan untuk memberi laluan keluar masuk kepada penduduk di belakang tanah tersebut. Jika takdirnya tiada lagi tanah perkuburan Islam, Masjid Al-Shahab, mungkin kepala batas, maka berpindahlah wakaf ini kepada maslahah am agama Islam negeri Kedah Darul Aman. Dengan itu, berpindah dari milik aku bagi Allah Ta'ala, selagi tidak bercanggah dengan hukum syarak selama-lamanya, dan aku lantik Majlis Agama Islam negeri Kedah ini menjadi nazir amanah selama-lamanya, dengan syarat sekiranya tanah ini diambil oleh pihak kerajaan untuk tujuan pembesaran jalan, sungai dan sebagainya tanpa pembayaran pampasan, maka bahagian tersebut tidak dikira sebagai wakaf. Sekiranya bahagian tersebut diberi pampasan kepada Majlis Agama Islam Negeri Kedah, maka tanah tersebut perlu dibuat istibdal. Ganti balik. Dan aku benar dengan kadar yang ditetapkan oleh Majlis Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman, dari masa ke semasa, daripada perolehan bersih di atas tanah wakaf ini bagi kegunaan pentadbiran Majlis Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman. Itu saja. Nak bagi kepada pejabat tanah satu, pejabat agama satu. Okey, alhamdulillah. Bukan nak kirim gambar kami pun nak ambil. Bukan nak kirim selalu. Satu, dua.